Welcome to my channel. Don't forget to subscribe, share, like, and comments. Thank you for watching. Selamat pagi. Terima kasih Pastor Balan, Pastor Maria dan seluruh pemimpin memberi saya kesempatan ini untuk kongsikan firman Tuhan. Amin. Siapa diberkati tadi sesi pertama? Saya diberkati juga walaupun saya datang lewat. Siapa di sini semalam datang ke ibadah semalam? Youth, siapa ada datang? Okey. Oh, yang youth tidak datang pagi ini. Sayang sekali ya. Sayang sekali. Sebab apa yang saya kongsikan adalah untuk youth, ada orang tua, orang muda, orang 100, umur orang 20, orang 5. Okey, puji Tuhan. Semua orang kata minta hikmat. Semalam saya kongsikan keluarga yang mengutamakan Yesus. Pertama, kamu mesti cari Tuhan. Kedua, renung dan baca firman Tuhan. Poin ketiga, minta hikmat. Semua orang kata hikmat. Apakah itu hikmat? Yakobus 1:5 berkata, tetapi apabila di antara kamu ada yang kekurangan hikmat. Siapa di sini kekurangan hikmat? Wah, semua penuh hikmat nah. Biar kita pulang sajalah ya. Sesiapa di sini yang kekurangan hikmat, hendaklah ia memintanya kepada Allah yang memberikan kepada semua orang dengan murah hati dan dengan tidak berbangkit-bangkit, maka hal itu akan diberikan kepadanya. Saya sudah percaya Tuhan Yesus 44 tahun. Waktu saya dapati hal mengenai hikmat, saya minta selama 40 tahun lebih. Saya masih minta hikmat untuk saya, isteri saya, anak-anak rohani saya. Banyak masalah dalam hidup kita kerana tidak ada hikmat. Apa itu hikmat? Hikmat itu bukan straight A's dalam pelajaran di universiti ya. Ada orang yang doktor straight A's tapi tiada hikmat dalam hidup. Apakah itu hikmat? Hikmat itu seperti angin. Kita tidak dapat nampak angin, tapi kita dapat lihat kesan angin. Kita tahu itu pokok daun yang berapa itu? Bergerak. Kita tahu ada angin. Kalau aircon, ada kadang-kadang dia letak sesuatu ya. Kita tahu aircon itu sudah dibuka, ada angin. Tapi kita tak nampak. Hikmat juga sama. Hikmat kita tak nampak kan? Kamu boleh nampak tak? Tapi ditunjukkan, dinyatakan dalam hidup kita. Kalau hidup kita ada hikmat, inilah berkat-berkat. Kalau hidup kita tidak ada hikmat, inilah masalah-masalah, tentangan dan berbagai-bagai cabaran. Okey. Amsal 9 ayat 1. Satu firman yang luar biasa. Amsal 9 ayat 1 berkata, hikmat telah mendirikan rumahnya. Ini sesuatu yang aneh ya. Mari lihat, semua orang pasti mesti ada firman Tuhan, ada Alkitab atau handphone mesti ada kan? Saya suka Pastor Balan, itu yang kertas yang lama itu. Kita zaman konon ya, saya memang suka pakai itu ya. Tapi itu berat saya bawa ini iPhone, ini Samsung phone, dia lebih ringan dan dapat banyak pengetahuan firman Tuhan, berbagai jenis bahasa Inggeris, bahasa dapat. Alkitab berkata, hikmat telah mendirikan rumahnya, menegakkan ketujuh tiangnya. Okey, saya mau tanya. Hikmat itu bukan simen, bukan kayu, bukan batu bata. Macam mana mendirikan rumah? Aneh kan? Yang rumah itu, Amsal berkata, bukan rumah fisikal.
Saya baca begitu. Hikmat telah mendirikan rumah tangga. Hikmat telah mendirikan pelayanan kamu. Hikmat telah mendirikan hal kewangan kamu. Hikmat mendirikan cara kamu bergaul satu sama lain. Amin. Nah, tema kita adalah keluarga yang mengutamakan Tuhan. Waktu kamu cari Tuhan, waktu kamu merenung firman Tuhan, kamu akan menerima impartasi hikmat dari Tuhan. Apakah itu hikmat? Biar saya kongsikan 3 definisi hikmat. Hikmat kemampuan membuat pilihan dan keputusan yang betul, tepat dan bijak. Banyak pemuda-pemudi, banyak orang tua membuat keputusan yang salah, tidak bijak dan tidak tepat. Terutama keputusan kewangan atau perhubungan dengan suami isteri. Banyak masalah perhubungan suami isteri dan ibu bapa dengan anak-anak. Diam sekali ya. Kamu dapat straight A's, kamu dapat ijazah pertama di universiti, tidak bererti kamu ada hikmat dari Tuhan. Hikmat itu bukan ilmu yang kita boleh baca. Hikmat itu dari syurga, dari Tuhan ya. Memberi kita kemampuan membuat segala keputusan dalam hidup kita. Apa yang kita makan, cara kita tidur, cara kita mengelolakan kewangan kita, cara kita berhubung satu sama lain, cara melayani Tuhan. Kedua, hikmat memberi kita kemampuan menyelesaikan masalah, cabaran, tentangan dan dalam hidup. Hidup kita mesti ada masalah. Siapa di sini ada masalah? 3 orang saja, 5 orang. Selagi kita hidup, kita pasti ada masalah, ya. Kita pasti ada tentangan, cabaran, cobaan. Betul? Ya? Apa yang penting, kita perlu hikmat dari Tuhan supaya kita dapat menyelesaikan segala masalah, keluar dari segala cobaan dan melewati segala tentangan dalam hidup. Amin. Mungkin kamu ada masalah keuangan. Mengapa kamu ada masalah keuangan? Mungkin kamu kurang hikmat cara menggelolakan keuangan kamu. Kamu pakai kredit card. Siapa di sini pakai kredit card? Wah, puji Tuhan, tak ada orang pakai kredit card sini. Bagus, jangan pakai ya. Saya syorkan, saya cadangkan jangan pakai. Banyak orang di Kuala Lumpur, remaja 35 dari 20 sampai 35 sudah jadi bankrupt, sudah jadi muflis. Kenapa? Kerana hutang kredit card. Hutang kad kredit. Sekarang kita beli, enjoy saja. Belakang kira. Orang remaja pergi restoran yang mahal. Satu kopi RM25. Gilakah? Satu cawan kopi RM25. Saya minum kopi 2 in 1, RM1 pun tak sampai. Saya ingat 50 sen saja. Apa beza 2 in 1 kopi 50 sen banding dengan kopi di restoran, apa itu restoran kopi itu? Starbucks. Siapa tahu Starbucks? Pernah lihat Starbucks? RM25, RM30. Gilakah kamu? Kamu cipta uang dalam rumahkah? Kalau ada uang sebegini, simpan. Kenapa? Kurang hikmat. Apa beza beli phone? Siapa ada phone? Mobile phone. Oh, orang Miri memang Siapa di sini ada phone? Bukan semua.
Semua ada phone. Saya mau tanya, berapa kamu beli phone? Ada orang beli phone RM100, ada orang beli phone RM150, ada orang beli phone RM10,000. Saya mau tanya, phone itu phone kan? Jawab WhatsApp, Facebook, apa-apa pun ada kan? Kenapa kamu beli phone RM10,000 kalau kamu boleh beli phone RM200 dengan semua app yang sama? Kelebihan mungkin cara dia punya handphone yang tangkap gambar mungkin lebih tajam, lebih... Okey, tak ada masalah kalau kamu kaya raya, kamu jutawan. Tiada masalah. Yang masalah penting adalah mereka ada masalah kewangan masih belanja apa yang tidak perlu. Kenapa? Kurang hikmat. Ketiga, perhubungan, relationship. Perhubungan manusia dengan manusia adalah satu perkara yang sangat sulit, sangat complicated dan sangat stres. Siapa di sini pernah terluka dengan hati kerana ada seorang yang mengucapkan sesuatu yang tidak harus diucapkan? Wah, aneh ya, orang Miri semua sempurna ya. Tiada pernah manusia di Miri dilukai oleh ucapan dan kata-kata orang pemimpin atau siapa di sini dilukai oleh anak sendiri, kata-kata sesuatu yang melukakan ibu bapa. Ada. Kenapa? Kamu tidak ajar mereka. Itulah. Siapa di sini ada kelahi dengan suami isteri? Jangan angkat tangan. Siapa di sini pernah kalau ada pulang saya mau bunuh dia? Tiada? Oh, puji Tuhan. Tapi di KL ada ya. Kenapa ada masalah perhubungan? Sebab kita tidak ada hikmat mengetahui cara mengucap, cara bicara, apa emosi yang mengawal diri. Siapa di sini sudah kahwin? Tolong angkat tangan. Siapa di sini belum kahwin, masih single? Saya mau bagi rahsia. Orang yang single, mereka cemburu orang yang kahwin. Orang yang kahwin cemburu orang yang kahwin. Semua orang kata hikmat. Semua orang kata hikmat. 1 Samuel 25, belajar hikmat dari Abigail. Bagaimana dia ucap dengan Raja Daud. Waktu Raja Daud sudah apa itu marah, dia mau bunuh segala anak-anak lelaki Abigail. Semua suami Nabal yang bodoh, tiada hikmat. Dia ucapkan sesuatu yang melukakan hati Daud. Daud seorang pahlawan. Daud yang menjaga kawasan itu supaya aman dan selamat. Orang Nabal, walaupun dia kaya tapi bodoh. Ada orang yang kaya tapi bodoh. Tiada di sini, hanya di Kuala Lumpur saja ya. Kalau bukan isteri Abigail yang ucapkan dengan penuh hikmat dengan Raja Daud, semua anak laki termasuk suami Nabal sudah dibunuh oleh Daud. Pentingkah hidup kita tanpa hikmat atau hikmat? Itu memang penting. Sekarang kamu faham mengapa selama 40 lebih tahun saya masih minta hikmat dari Tuhan. Hikmat itu ada peringkat. Ada level yang tinggi, yang lebih tinggi, yang lebih tinggi. Apakah Raja Solomon minta dari Tuhan waktu Tuhan nampakkan diri dalam mimpi? Apa Raja Solomon minta? Apa dia minta? Dia raja. Semua sudah ada. Kekayaan, nyawa musuh-musuh.
Kenapa dia minta hikmat? Tuhan rasa sukacita waktu Solomon minta hikmat. Tuhan kata, saya berikan kamu hikmat, tetapi saya juga berikan apa yang kamu tidak minta. Wow! Siapa mau Tuhan berikan apa yang kamu tidak minta? Dia minta apa? Dia minta apa? iPhone. Dia minta apa? Jodoh dalam hidup. Dia minta apa? Emas. Dia minta hikmat. Tuhan bagi dia kekayaan. Tuhan bagi dia panjang umur. Tuhan baginya kemenangan. Tuhan baginya banyak perkara. Hikmat itu dasar. Tuhan cipta bumi dengan hikmat. Hikmat mendirikan rumah. Hikmat mendirikan hidup kamu, pelayanan kamu, keuangan kamu, rumah tangga kamu, perhubungan kamu, segala isu dalam hidup kita. Kita perlu hikmat. Okey, mari kita lihat apakah manfaat jika kamu ada hikmat. Amsal 8. Mari kita lihat berkat-berkat jika kamu ada hikmat. Dan bayangkan firman Tuhan dengan hidup kamu. Firman Tuhan seperti cermin mata. Siapa lihat muka kamu di cermin mata pagi ini? Oh, hanya 5 orang yang jujur, yang semua lain bohong ya. Siapa, mungkin kamu tidak dengar. Siapa di sini lihat cermin mata pagi ini? Saya tahu isteri saya banyak kali dia lihat cermin mata. Cermin mata, bukan cermin mata, cermin. Cermin, maaf ya. Mirror. Mirror itu apa itu? Saya uji kamu biar kamu masih. Okey, siapa di sini lihat cermin? Kalau rambut tidak bagus, kamu buat apa? Kamu ambil sikat. Kalau ada kotor-kotor di muka, kamu buat apa? Kamu ambil tisu. Kamu adjustkan supaya kamu datang kebaktian. Kamu buat adjustment. Kamu buat apa yang tidak bagus, kamu sempurnakan ya. Nah, waktu kamu baca firman Tuhan, itu juga cermin hidup kamu. Kalau sesuatu dalam hidup kamu tidak seperti yang dikatakan, seperti yang dinyatakan, seperti yang dijanjikan oleh firman Tuhan, berarti kita mesti tukar. Firman Tuhan tidak bertukar. Firman Tuhan selama, dulu, sekarang dan selama itu kebenaran. Kebenaran tidak pernah ubah. Hidup kita pasti mesti ubah. Mentaliti kita mesti ubah. Cara kita hidup mesti ubah. Tabiat kita mesti ubah. Kalau tak ada doa sekeluarga, kamu mesti bertobat dan mula doa sebagai seorang keluarga. Kalau tidak ada doa sama suami isteri, kamu mesti mula. Bukan saja pendengar, tapi berlaku betul 100%. Amin. Dengar baik ya. Jikalau kamu ambil apa yang saya kongsikan pagi ini, semalam, malam ini dan esok, saya pasti hidup kamu akan berubah. Saya pasti satu terobosan terjadi. Saya pasti hidup kamu lebih nyaman, lebih diberkati, lebih handsome, lebih sehat, lebih kaya. Amin. Okey, Amsal 8. Siap sedia? 11. Kerana hikmat lebih berharga daripada permata, apapun yang diinginkan orang tidak dapat menyamainya. Lebih harga dari permata.
permata. Haleluya. Banyak orang cari permata. Banyak orang beli permata. Banyak orang mimpi satu hari saya ada permata. Cincin. Tapi apa yang lebih berharga adalah hikmat. Okey, mari. Ayat ke-15. Kerana aku, para raja memerintah dan para pembesar menetapkan keadilan. Setiap pemimpin, setiap raja, suami kamu raja di keluarga. Bapa kamu raja di rumah kamu. Kamu mesti ada hikmat. Amsal 8 ayat 35. Kerana siapa mendapatkan aku itu apa? Hikmat. Mendapatkan hidup dan Tuhan berkenan akan dia. Wow, itu luar biasa ya. Siapa mau hikmat? Tuhan berkenan dengan kamu. Siapa mau Tuhan berkenan dengan kamu? Oh, itu satu topik yang istimewa untuk saya, berkenan. Biar saya kongsikan ya. Saya sudah lama terbang dengan Malaysian Airlines System. Siapa pernah terbang dengan MAS? Mana ada sistem. Tapi untuk orang Malaysia, kita tak ada banyak pilihan ya. Sudah banyak tahun saya terbang Malaysia Airlines. Saya member Enrich. Siapa di sini tahu apa itu Enrich? Kalau kamu terbang dengan Malaysia Airlines banyak kali, kamu dapat kad itu biru. Lepas lebih lagi, kamu dapat kad perak. Dengan kad perak, kamu boleh masuk business class. Bukan masuk, kamu boleh check in business class walaupun kamu terbang kelas ekonomi. Dan luggage bag kamu boleh tambah lagi berat dia. Bagus kan? Ada fringe benefit. Ada berkat. Tapi saya mau jadi Enrich Gold. Emas. Macam Malaysia, kita belum dapat emas dalam Olimpik. Ha? Mungkin anak kamu satu hari ya ikut Lee Chong Wei. Kalau anak kamu pandai main badminton, tak payah sekolah. Banyak orang sekolah pergi universiti tak dapat Olimpik emas. Kalau kamu dapat Olimpik emas, setiap bulan kamu dapat 5,000 dari kerajaan Malaysia. Tak payah kerja. Banyak orang kerja pun tak dapat gaji 5,000 satu bulan. Kalau anak pandai main badminton, biar ambil satu pelatih, makan, minum, tidur badminton. Harap satu hari dapat Olimpik emas. Hidup kita hanya cari makan, bukan kerja. Balik rumah, kerja, balik rumah, 90 mati. Boring. Okey, tak apa. Tak apa. Mari saya punya cerita. Impian saya dapat Enrich Gold, emas. Saya selalu lewati Golden Lounge. Siapa pernah pergi airport? Ada Golden Lounge ya? Dalam sana ada makan, ada minum, ada tidur, ada shower, ada mandi. Best. Selalu. Saya cemburu orang yang masuk ya. Kalau kamu bayar business class boleh masuk, tapi saya bayar economy class. Kenapa saya bayar economy class? Sebab saya ada hikmat. Ada hikmat kewangan. Untuk dapat emas, 1 tahun saya mesti ada 60 poin. 1 tahun. Itu sukar ya. Kita mesti terbang banyak tempat. Elite point, 60. Okey. Waktu Disember lalu, poin yang saya ada hanya 56. Kurang 4 poin. Ayah.
saya tidak dapat. Apa yang aneh, 2 hari sebelum hari jadi saya terima email dari Malaysian Airlines. Dia kata, Tanya, kamu diberikan enriched emas. Walaupun saya tidak layak, saya rasa perkenan Tuhan sentuh hati sesiapa di Malaysian Airlines, berikan Paul emas, kalau tidak kamu tidak dapat tidur. Itu yang perasaan saya. Saya rasa itu perkenan Tuhan. Itu tangan Tuhan yang kerja. Siapa di sini ingin tangan Tuhan bekerja untuk kamu, keluarga kamu, anak kamu? Lambai tangan. Alkitab kata hikmat. Kamu ada hikmat, kamu akan dapat perkenan dari Tuhan. Pengkhobar 10 ayat 10. Ini yang saya suka sekali. Pengkhobar 10 ayat 10. Siapa pernah baca buku Pengkhobar? Ditulis oleh Raja Salomon. Raja Salomon raja yang penuh hikmat. Dia yang tulis Amsal dan Pengkhobar. Kamu mesti renung firman Tuhan. Dia berkata, jika besi jadi tumpul dan tidak diasah, maka orang harus memperbesar tenaga. Tetapi yang terpenting untuk berhasil adalah hikmat. Now, firman ini agak aneh. Apa berkaitan dengan pisau? Siapa di sini pernah pakai pisau potong daging, ayam, sayur? Oh, 5 orang saja, aneh ya. Orang KL semua ada pakai pisau. Orang Miri pakai apa? Pakai tangan. Oh, pandai ini hikmat ya. Oh, pakai tangan potong ayam, pandai. Sama belajar ya, ibu. Dulu bapak saya jual babi, daging babi di pasar. Setiap petang dia balik, dia mesti tajamkan pisau. Mengapa? Waktu pisau itu tajam, kamu guna sedikit tenaga. Kalau pisau itu tidak tajam, kamu mesti buat banyak tenaga. Bukan saja banyak tenaga, itu kepingan yang kamu potong tidak cantik, tidak sempurna. Saya tanya, hidup kamu cantik, sempurna, atau tidak cantik, tidak sempurna, banyak hal. Pisau yang tajam seumpama hikmat. Hikmat memberi penghasilan. Siapa di sini mau berhasil? Adakah hidup kamu berhasil? Adakah hidup kamu baik, sempurna dan jadi tauladan? Anak kamu, pelayanan kamu, istri kamu, suami kamu, gereja kamu. Adakah kamu jadi terang dalam dunia? Adakah kamu jadi garam? Adakah kamu ekor atau kepala? Orang tidak ikut ekor ya. Orang ikut kepala. Saya harap satu hari ada seorang anak Sarawak menjadi Perdana Menteri Malaysia. Amin. Kamu percaya pasti terjadi. Mungkin anak kamu, cucu kamu. Amin. Semua orang kata hikmat. Semua orang kata hikmat. Hikmat membawa berhasil dalam hidup. Tetapi terpenting berhasil adalah hikmat. Dalam bahasa Inggeris, wisdom brings success. Dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Malaysia, hikmat membawa berhasilan, kejayaan, kemakmuran.
Hikmat itu seperti magnet ya. Kalau hidup kamu ada hikmat, dia akan attract, mengambil kekayaan, kehormatan, perkenan, kejayaan, berhasilan dalam hidup. Amin. Biar saya kongsikan sedikit mengenai hidup saya. Siapa di sini masih sewa rumah, jangan angkat tangan. Waktu kita bernikah 34 tahun yang lalu. Wah, lama ya. Saya sudah melayani Tuhan selama 37 tahun. Full time. Saya pulang dari sekolah teologi di Australia, di Brisbane, dengan wang kurang 300 ringgit. Tahun 1988. Siapa masih belum lahir? Saya tak ada rumah, tak ada katil, tak ada basikal, tak ada kereta, tak ada apa-apa pun. Hanya satu beg dengan kain dan Alkitab. Itu saja saya mula melayani Tuhan. Waktu saya jumpa isteri, kita setuju kahwin, kita tak ada wang. Kita kahwin secara iman. Haleluya. Kamu akan kahwin bulan akhir kan? Ada wang tak? Ada wang tak? Tak ada wang tak apa. Yang penting ada iman dan hikmat. Itu cukup. Betul. Kalau ada wang pun baguslah. Lebih senang ya. Tak ada stres. Memang betul. Kita kahwin secara iman. Tiada wang. Tapi yang aneh, lepas kahwin kita ada wang. Haleluya. Saya rasa mau kahwin lagi. Dengan istri yang sama ya. Jangan lihat saya seperti orang yang kurang hikmat. Apa? Waktu kita kahwin, lepas itu kita sewa 2 bilik. Kita tak ada wang untuk sewa satu rumah. Kita sewa 2 bilik. Kenapa 2 bilik? Satu bilik untuk tidur, satu bilik letak barang-barang. Isteri banyak barang-barang. Suami pun banyak barang-barang. Lepas 2 tahun sewa, saya kata kepada isteri, ini tidak baiklah. Kita mesti beli rumah sendiri. Saya rasa pelaburan yang paling penting dalam hidup kita adalah beli rumah. Satu pelaburan yang paling penting dalam hidup adalah beli dan milik rumah sendiri. Siapa di sini ada rumah sendiri, milik sendiri? Oi, miskin betul orang Miri ya. Saya tidak kata beli istana, saya tidak kata beli banglo, saya kata beli rumah. Kecil besar tidak ada hal, tapi beli rumah sendiri. Siapa di sini ada milik rumah sendiri? Banyak tangan sekarang sudah bertobat dan mungkin telinga sudah sembuh ya, tadi tak dapat dengar. Okey. Mengapa saya tanya? Kamu sudah ada rumah? Beli rumah kedua. Mengapa? Sewakan kepada orang yang tidak hikmat. Seumur hidup kamu tidak perlu lagi kerja. Kamu diam ya. Kamu mungkin tak pernah dengar khabar semacam ini. Yang belum beli rumah, kamu bertobat. Kamu mesti tanya, mengapa saya tidak beli rumah? Orang tua penting ya. Waktu saya kecil, saya lihat ibu bapa saya jimat wang, jimat wang, jimat wang. Mengapa? Beli rumah. Mereka tidak mengajar dengan perkataan, mereka mengajar dengan hidup mereka. Orang tua, kita mengajar anak kita bukan dengan perkataan, bukan dengan nagging, bukan nyek nyek nyek.
kita ajar dengan cara hidup kita. Tadi isteri saya kongsikan dengan bapa dia. Dia lutut dan doa. Banyak kali saya doa dengan dia, dengan keluarga. Lutut dan doa. Dia kerja kuat. Dia baca firman. Dia mengajar anak cucu mereka dengan cara dia hidup, bukan dengan perkataan. Bayangkan seorang bapa cakap dengan seorang anak, "Anak, jangan rokok. Rokok itu tidak baik ya. Tengok. Tengok bapa ada paru-paru sakit, ada batuk. Jangan rokok ya. Waktu kamu sudah besar, tolong jangan rokok." Adakah cara kamu ajar Tuhan pula, ajar anak itu efektif atau tidak efektif? Hidup kamu tidak selaras dengan perbuatan kamu ya. Kamu mengajar orang dengan hidup kita, dengan kesaksian kita, dengan apa yang kita lakukan, bukan apa yang kita ucap. Apa yang kita ucap itu murah, sesiapa boleh buka mulut ya. Orang politik pandai buka mulut ya. Belajar dari mereka lah, mulut saja ya, nyek pandai ya. Semua orang kata hikmat. Apa yang saya buat? Saya jimat simpan wang. Saya simpan wang, jimat. Orang makan lunch, makan malam, RM30. Kita makan RM5. Jimat RM25. Simpan RM25. Cukup wang untuk letak sebagai wang pendahuluan. Kita beli rumah pertama RM94,000. Haleluya. Kita ada rumah sendiri. Semua orang ada pilihan. You makan RM5 atau RM50. Semua orang ada pilihan. Beli baju RM20 atau RM200. Itu terpulang. Tetapi saya rasa lebih baik saya beli baju RM20, saya simpan RM180 untuk beli rumah. Tiada orang ajar ini ya. Sayang sekali. Tidak terlambat. Mereka yang ibu bapa ajar sama anak dan cucu. Saya tidak mengerti mengapa orang ada ladang, ada tanah, jadi miskin. Saya tidak mengerti. Saya tidak mengerti pemuda-pemudi, anak-anak yang ada ladang, ada tanah, pergi KL kerja 12 jam, dapat RM2,000, satu kali satu bulan hanya cuti. Saya tidak faham. Saya ada seorang kawan, maaf ya, dia orang Cina. Kita mesti belajar dari orang Cina. Dia ada satu rumah semidi. Banyak orang Cina milik dan rumah. Banyak kurang orang Cina sewa, betul tak? Adakah orang Cina itu tinggal di Miri, tinggal di KL, diberkati lebih? Tuhan beri mereka lebih berkat dari orang kaya di Miri. Tuhan sayangi orang Cina lebih dari orang kaya di Miri. Firman Tuhan hanya efektif untuk orang Cina sahaja. Firman sama, kebenaran sama, Yesus sama ya. Tapi mentaliti lain, cara kita percaya lain, cara kita mengendalikan hidup kita lain. Semi di rumah ada sedikit tanah, mereka bela ayam 50, 100 ayam dan mereka jual
dapat untung. Rumah semedi boleh bela 100 ayam. Kenapa ladang kamu, kelapa sawit ladang tanah 1 ekar, 10 ekar, 1 hektar, tak ada buat apa-apa? Boleh bela ikan. Saya ada seorang anak rohani di Sabah, di Sandakan Sapi. 2 jam dari Sandakan, satu kampung panggil Sapi. Siapa pernah dengar? Anak rohani kita. Anak ini ada hikmat. Dia seorang bisnes, dia seorang pastor, dan dia seorang politik. Karunia yang luar biasa. Dia ada 10 ekar tanah. Dia dirikan kolam untuk ikan. Dia ada bela ayam. Dia ada kelapa sawit. Dia ada kedai jual barang-barang. Dia ada pump station. Dan dia bukan Cina. Dia orang Kadazan. Hikmat dari Tuhan. Dia tidak biarkan tanah itu jadi lalang dan dia pergi KL kerja. Okey. Semua orang kata hikmat. Semua orang kata hikmat. Okey. Sebelum saya teruskan, ada soalan nak tanya? Siapa di sini ada soalan yang mau tanya? Ada soalan? Siapa ingin saya sambung atau kita rehat sini pergi makan siang? Mari kita ambil. Siapa di sini mau saya teruskan? Siapa di sini tak mau terus, mau sudah lapar mau makan siang? Okey, saya buka sekarang untuk soalan. Kamu ada soalan? Mungkin kamu mau saya jelaskan sesuatu. Atau kamu ada sesuatu dalam hati yang mau tanya. Biar ini peluang keemasan. Tiada orang. Wih, pasti. Tak ada orang. Ya. Boleh tolong baca. Ada dakwaan Musa itu adalah keturunan Islam. Oh, this is for me, I think. Apakah itu betul? Musa itu bukan Islam, because Islam tidak itu orang Muslim cakap begitu. Sebenarnya sejarah kita lihat bahawa Muhammad dilahir selepas Yesus 570 tahun. Dia lahir sahaja. Islam bermula 630 tahun. Dia yang bermulakan Islam. Orang Islam cakap Musa itu sudah Islam. Itu mereka cakap. Tapi sejarah, kita lihat sejarah, kita ikut sejarah. Jangan ikut apa orang agama lain cakap. Mereka cakap apa-apa, kita ikut firman Tuhan dan sejarah juga. Amen. Nabi Abraham adalah kepunyaan 2 isteri. Sebenarnya seorang bernama Sarah, orang Israel, dan seorang lagi bernama Hagar. Hagar sebenarnya bukan isteri Abraham. Kalau you panggil Hagar isteri, dia bukan isteri. Dia adalah pembantu Sarai. Yang Sarah bagi kepada Abraham untuk melahirkan anak. So dia bukan isteri sebenarnya. Okay. So dan juga Abraham telah mengeluarkan Hagar daripada rumahnya. Okay. Keluarkan rumah. Tetapi Abraham ada satu lagi isteri selepas Sarai meninggal dunia. Itu yang saya cakap. Itu isteri namanya Keturah. Keturah ada banyak anak.
baca itu. Selepas Sarah meninggal dunia, Abram ada satu lagi isteri, mengawini seorang isteri bernama Keturah. Dia ada banyak anak. Okey. Okey, saya continue. Seorang bernama Sarah, orang Israel, dan seorang lagi Hagar, berbahasa Arab bukan. Hagar sebenarnya Egyptian made. Mesir. Okey, bukan Arab. Okey. Mereka masing-masing mempunyai anak Ishmael. Dilahir kepada Hagar dan Ishak dilahirkan kepada Sarah. Menurut kepercayaan Kristian anaknya Ishak dan dikorbankan. Tetapi Islam kata Ishmael yang jadikan korban, maka sebab itu hari korban dilahirkan. Itu kepercayaan orang Islam. Tetapi sejarah dalam firman mengatakan begini. Kejadian 22, semasa kejadian 22 korban, Ishmael tidak ada di tempat itu. Ishmael sudah dihalau pergi keluar. Dengan Hagar, mereka sudah keluar daripada rumah. Anak kesayangan Abram masa itu adalah Ishak, Isaac. Hanya dia. Okey, itulah. Itu kepercayaan ini Islam punya kepercayaan. Kita tidak bawa kepercayaan agama lain dalam firman kita. Itu lain, mereka punya kepercayaan. Just leave it to them. Jangan gaduh dengan mereka, biarkan mereka. Kita percaya pada Yesus. Amen. Biarkan mereka saja. Okey, siapa di sini ada soalan mengenai kewangan, duit? Tiada orang. Soalan mengenai hikmat, keluarga, pelayanan, tiada soalan. Banyak masalah rumah tangga timbul kerana hal kewangan. Betul? Saya berada di New Zealand. Saya buat satu appointment dengan seorang pemimpin di gereja. Dia seharus jumpa saya 10 pagi ya. Dia sudah kahwin, isteri dan 2 orang anak. 10 pagi saya tunggu-tunggu. Jam 9.30 saya terima telefon. Dia kata, "Pastor, pagi ini tidak sempat, saya tak boleh jumpa pastor. Sebab 6 bulan saya tidak bayar kereta bulanan. Dan bank pagi ini datang rumah saya dan ambil balik kereta. Pagi ini saya tidak juga hantar 2 anak pergi sekolah. Bayangkan jika kamu adalah orang itu. Siapa di sini pernah hantar anak pergi sekolah? 3 orang saja. Anak jalan pergi sekolah. Okey, bagus. Ini bukan kereta, bukan satu perkara yang mewah untuk zaman kita. Kereta itu satu keperluan. Kalau hidup di KL, mungkin sama Miri, kereta itu satu keperluan. Betul. Siapa di sini datang ibadah pagi ini dengan kereta? Puji Tuhan ya, haleluya. Siapa di sini jalan kaki? Siapa di sini ambil bas? Siapa di sini malaikat turun di sini? Nah, itu satu keperluan hidup. Itu bukan kemewahan. Masalah keuangan. Kenapa dia tidak bayar bank selama 6 bulan untuk kereta yang dia buat pinjaman dari bank? Kurang hikmat keuangan. Saya tidak tahu apa dia melewati. Okey, bayangkan. Saya
saya baca cerita ini. Suami isteri dari Vietnam pergi ke Amerika sebagai seorang refugee, pendatang. Siapa masih ingat dalam 80-an ada banyak refugee pendatang dari Vietnam datang ke Malaysia dan seluruh dunia? Masih ingat? Masih ingat Perdana Menteri kata, shoot them. Oh, you sudah lupa ya. Saya masih ingat. Saya baca berita dulu New Straits Times. Mahathir cakap shoot them. Lepas dia di Temuduga, dia cakap bukan shoot them. Pembohong. Okey, tak apa. Satu pasangan suami isteri, mereka menjadi pendatang pergi ke Amerika. Tak ada wang, tak ada apa-apa pun. Dia kerja di sebuah kedai jual roti. Mereka tinggal satu bilik kecil. Kerja di kedai. Kedai apa? Roti. "20 tahun kemudian, mereka ada 2 anak, satu lelaki, satu perempuan. Kos perbelanjaan, kos hidup di Amerika memang tinggi. Mereka suami isteri kerja di kedai roti dapat gaji cukup. Tapi apa yang aneh, selepas 30 tahun, seorang anak jadi accountant, seorang anak jadi dentist. Tahu dentist? Doktor gigi. Seorang jadi accountant. Now, di Amerika, kos belajar di universiti banyak mahal. Macam mana kamu tahu? Anak saya belajar di universiti 6 tahun di Amerika. Mahal sekali. Yang pelik dengan cerita, dengan kesaksian ini, satu cerita yang benar. Suami isteri dari Vietnam beli kedai roti sendiri. Sekarang mereka bukan jadi kuli, bukan pekerja, mereka jadi pemilik. Saya mau tanya, bagaimana suami isteri tanpa wang, tanpa apapun pergi Amerika dalam lingkungan 30 tahun. Mereka miliki kedai roti, dua anak belajar di universiti. Apakah mereka buat? Apakah rahsia mereka? Simpan wang dan ikat perut. Simpan wang, jimat wang dan ikat perut. You see, bagi pasangan suami ini, mereka merancang masa depan. They plan for the future. Mereka tidak hanya hari ini enjoy, belakang kira. Sekarang zaman pemuda-pemudi, konsep mereka, misi mereka, enjoy sekarang, pakai kredit card, cup, wow, best. Belakang kira. Tapi pasangan suami ini, mereka tidak fikir hari ini enjoy. Mereka merancang 20 tahun, 30 tahun, anak belajar, saya mau beli kedai roti sendiri, saya mau jadi bos. Kita hidup dalam dunia ini, semua ada pilihan. Nombor 1. Kita semua ada alasan. Kalau kita cari alasan, pasti ada alasan. Nombor 3, kalau kamu cari kesempatan, pasti ada kesempatan. Ini terulang kepada setiap peribadi, setiap individu, right?
Macam mana orang suami isteri jadi kaya, jadi pemilik kedai roti sendiri, 2 anak, 1 accountant, 1 doktor gigi? Sebab orang tua, ibu bapa buat pengorbanan, sacrifice, korban. Tidak enjoy, tidak pergi sini sana, tidak balik KL. Saya ada seorang anak rohani di Rawang, ya. Dia asal dari Sabah. Dia kahwin, ada 2 anak. Dia baru umur 30 lebih. Dia juga sewa rumah. Saya kata kepada dia, you mesti simpan wang, jimat wang, beli rumah. Tapi Disember ini, dia dan seisi keluarga pulang Sabah. 4 tambang. Murah tak? Pergi balik Sabah. Murah atau tidak? Murah, ya. Saya kata, kamu pasti jimatkan wang itu. Bukan kerana kamu tidak boleh pulang ke Sabah jumpa orang tua. Yang penting itu kamu beli rumah, lepas itu kamu boleh pergi jumpa. Okey. Now, ini soalan peribadi. Ini soalan pilihan, ini soalan hikmat. Ini soalan pengkorbanan. Ini soalan, bolehkah saya enjoy sekarang atau tidak? Balik dengan ibu bapa saya. Saya juga belajar dari ibu bapa saya sendiri. Mereka tidak pergi siar-siar makan sini, makan restoran atau pergi cuti-cuti makan-makan angin. Mereka jimat simpan wang. Untuk apa? Beli rumah. Kedua, mereka simpan wang supaya satu hari saya pergi universiti, mereka ada wang untuk menolong saya. Mereka bukan hidup untuk hari ini. Mereka tahu ada tahun depan, ada 10 tahun, ada 20 tahun, atau 50 tahun. Amin. Okey. Siapa mau lagi? Mengapa cari Tuhan penting? Mengapa baca renung firman Tuhan penting? Mengapa hikmat penting? Tadi saya kata, hikmat akan menarik perkenang dari Tuhan. Hikmat akan menarik berkat. Okey, bayangkan Lukas 5. Saya akhir dengan cerita ini. Lukas 5, satu cerita mengenai Petrus. Dia seorang nelayan, bukan hobi, tapi nelayan cari makan. Betul? Siapa di sini salesman? Kamu jual. Siapa di sini insurance agent? Real estate? Tiada orang. Okey. Petrus, dia kerja kuat. Semua orang kata kerja kuat. Saya percaya setiap manusia mesti kerja kuat. Kita dicipta untuk kerja, bukan malas. Ya, tetapi kerja kuat bukan satu hal yang kita perlu. Kita perlu lain. Okey. Petrus kerja kuat semalaman cari ikan, tangkap ikan, ya. Kenapa? Sebab pagi dia akan jual ikan. Lepas jual ikan, dia dapat beli nasi lemak, beli sayur, beli ayam. Bayar sewa. Mungkin Petrus juga tidak milik rumah, dia juga sewa seperti banyak orang.
Nah, bayangkan dia kerja semalaman dan dia balik, abuk pun tak ada. Orang Melayu cakap abuk pun tak ada, kosong. Hari itu tak ada wang untuk beli nasi lemak, beli ayam, tak ada ikan untuk goreng. Kalau tak ada wang tak apa, dapat ikan masih boleh makan kan? Mungkin dia kerja kuat, dia tanam padi. Siapa di sini tanam padi? Ada padi sendiri, ada beras. Kamu boleh kerja dengan kuat dan balik dengan kosong, tanpa bantuan dan sentuhan tangan Tuhan. Kamu juga boleh kerja kuat dan datang dengan zero, dengan kosong, tanpa berkat Tuhan. Amin. Pagi-pagi dia sudah cuci itu, apa itu? The net. Apa itu net? Jaring ikan ya. Itu satu hari yang sedih. Kenapa? Tiada hasil. Yesus datang. Yesus kata, Petrus, pergi perahu, buang itu jaring di sebelah kanan. Petrus ada pilihan. Petrus ada kesempatan. Petrus ada alasan. Mana dia pilih? Saya rasa ini pertama kali Petrus jumpa Yesus. Saya rasa Petrus lihat Yesus. Saya ini profesional nelayan. Ikan hanya keluar malam. Sekarang sudah pukul 10:30 pagi, ikan semua tidur. Mereka ambil nap. Tiada ikan keluar 10 pagi. Mereka sudah keluar 10 malam. Mungkin ada banyak fikiran terjadi di otak Petrus. Adakah ini kesempatan untuk saya menerima satu mukjizat dari Tuhan? Saya ada pilihan, mau balik ke danau untuk, bukan laut, itu danau. Siapa pernah pergi ke Israel? Siapa di sini rindu satu hari pergi Israel? Tiada orang, aneh orang miri. Tiada rindu nak pergi Israel? Mungkin tidak ada cukup dana. Mungkin kita, puji Tuhan, mungkin kita mesti belajar dari saudara kita. Mereka pergi umrah, pergi haji kan? Mereka ada apa? Tabung simpanan haji. Pandai mereka, ada tabungan. Tapi orang Kristian tak ada tabungan. Tak ada haji, tak ada umrah, tak ada Israel. Banyak orang kampung-kampung pergi haji, pergi umrah ya. Sebab mereka ada tabungan haji. Gereja tabungan kosong. Okey, tak apa. Mari kita cerita Petrus. Petrus ada pilihan. Semua kata pilihan. Dia boleh pilih taat dengan kata Yesus atau tidak taat. Betul tak? Dia tak ada perhubungan waktu itu. Dia seorang stranger. Pertama kali temu Yesus. Tapi saya rasa cara Yesus berucap dan bicara mungkin sentuh hati Petrus. Mungkin Petrus berkata, apa ruginya? Saya sudah malam tak dapat ikan. Cubalah satu kali lagi. Cuba. Jangan putus harapan. Jangan putus asa. Don't give up. Try again. Satu kali lagi. Amin. Saya suka Lee Zizia. Siapa ada tengok badminton?
Waktu dia di apa itu wawancara, dia di interview, dia kata saya mau balik LA 4 tahun untuk cari emas. Itu semangat. Itu jangan give up. Saya belum beli rumah, tapi saya mesti beli rumah. Itu cabaran, itu semangat. Jangan kata, qui sera, whatever will be, will be. Kalau tak faham apa itu lagu, dia berkata, apa terjadi, terjadilah. Kamu buat apa kamu mampu, kamu buat apa kamu boleh, Tuhan akan buat apa yang kamu tidak boleh. You do what you can, God do what you cannot. Petrus boleh pergi keluar dengan perahu tangkap ikan, tapi Petrus tidak ada kuasa untuk memanggil ikan masuk ke dalam jaring. Ini kerja Tuhan. Ini kerja Yesus. Betul tak? Yesus taat firman Tuhan. Taat apa yang Yesus kata. Dia terus pergi dan dia dapat tangkapan, terobosan. Jaringnya hampir-hampir putus sebab banyak ikan. Perahu hampir tenggelam sebab banyak ikan. Satu sentuhan, satu mukjizat, satu terobosan cukup. Itulah sebab kita pasti mesti cari Tuhan. Itu sebab kita mesti minta hikmat. Itulah sebab kita mesti renung dan percaya setiap janji dari Tuhan. Bukan baca, bukan nyanyi, tapi percaya dan melihat kenyataan segala janji Tuhan dalam hidup kita. Apakah janji Tuhan? Janji Tuhan berkata kamu jadi kepala dan bukan ekor. Janji Tuhan kamu menjadi peminjam dan tidak meminjam. Oh, okey. Besok ya, malam-malam. Dua hari yang lalu, saya dapat satu tanduk pisang, satu cocok tanduk pisang dari taman saya. Pisang tanduk. Air kepala, bukan air kelapa. Adakah pisang tanduk itu terjadi? Malam saya tidur, pagi, pisang terjadi di taman saya. Adakah terjadi? Tidak. Wah, banyak hikmat Tuhan. Satu hari saya tanam. Saya taruh baja. Saya tak mau bagi kamu rahsia apa baja itu ya. Saya taruh waktu tak ada hujan, saya siram air. Ada lalang, saya potong. Daun sudah mati, saya potong buang. Ada kerja kan? Saya boleh siram, saya taruh baja, saya tebang itu semua lalang. Tapi saya tak ada kuasa untuk pisang itu keluar bunga, keluar itu buah. Itu hanya kuasa Tuhan. Betul. Kalau saya tidak buat apa-apa, saya nyanyi saja, Tuhan itu baik, Yesus sama semalam, hari ini selama, Yesus itu baik, Yesus berkat, Yesus bagus. Besok pagi saya bangun, tak ada pisang tanduk, masih tak ada pisang tanduk. Saya tidak kata nyanyi itu tidak penting. Saya tidak kata datang ibadat tidak penting. Apa yang saya kata, adakah sesuatu yang kamu buat yang tidak betul? Adakah sesuatu kepercayaan yang tidak betul? Adakah sesuatu mentality yang tidak betul? Kalau ini semua betul, pasti apa yang dijanjikan oleh firman Tuhan ternyata dalam hidup kamu. Amin.
kamu harus buat apa yang kamu boleh, apa yang kamu mampu, dan percaya sentuhan, mukjizat dan berkat dari Tuhan. Itulah mengapa kita harus cari Tuhan bersungguh-sungguh. Sebab Tuhan adalah sumber segala hidup kita, sumber segala persediaan, sumber segala kebaikan untuk hidup kita. You tak ada masa untuk Tuhan, Tuhan pun tak ada masa untuk kamu. Jangan anggap Tuhan sebagai spare tayar simpan di belakang kereta. Tahu spare tayar? Ya? Waktu krisis, waktu masalah, waktu tayar puncture, baru cari mana itu spare tayar. Saya akhiri dengan satu pertanyaan. Adakah Tuhan Yesus spare tayar atau steering wheel, pemandu di depan kamu? Adakah dia pertama dalam hidup atau dia kelima, keenam dalam hidup? Adakah handphone lebih penting dari Yesus? Apakah yang lebih penting dari Yesus dalam hidup kamu? Mari kita berdiri semua ya. Saya harap kamu datang petang ini. Siapa mau datang petang ini, malam ini? Ini part 1 ya. Malam part 2 saya akan sambung nanti. Okey? Bagus. Siapa diberkati? Siapa diberkati pagi ini? Siapa belajar sesuatu yang baru? Puji Tuhan. Happy?